Tangkap. Takut enggak? Lagi. Lagi, tangkap, Dek. Kupu-kupunya tangkap. Lihat, tangkap tuh. Run. Terus itu kupu-kupunya. Ih, takut nggak kupu-kupunya? Besar ya. Takut. Takut pegang lagi. Pegang lagi. Ih, takut. Pegang lagi. Wow. Besar, kupu-kupunya besar ya. Lihat nih. Tuh, wah kena angin, Dek. Wah. Anginnya gede banget. Tuh. Lihat kupu-kupunya besar. Ini kupu-kupu aja kupu-kupu nih. Tuh. Wow, kupu-kupunya besar. Ajaib. Mama melihat kupu-kupu.